Assalamualaikum. Hai semua, nama saya Nur Ain binti Zamaluddin. Saya murid tahun 6 dari Sekolah Kebangsaan Perempuan 21. Kod sekolah ialah WBB0078. Hari ini saya akan menceritakan sebuah komik yang bertajuk Komik Doa dan Adab Anak Soleh. Buku ini diterbitkan oleh Darul Mughni dan direka oleh Syam Mujtabar dan disusun oleh Nur Syafiqah Yusuf. Buku ini mengandungi 77 adab di dalam Islam. Buku ini saya menemui di pusat sumber sekolah saya. Buku ini mengandungi 159 muka surat. Saya amat mengemari buku ini kerana kandungannya yang sungguh menarik. Buku ini juga terdapat maksud-maksud doa yang di dalam buku ini. Buku ini juga terdapat pesan Nabi kita, iaitu Nabi Muhammad SAW. Buku ini juga terdapat gambar-gambar yang sungguh menarik dan berwarna-warni. Buku ini juga menceritakan tentang kisah Nabi Muhammad SAW dan sahabat-sahabatnya. Di dalam dalam buku ini, saya amat menyukai doa mendengar bersin. Mula-mula saya tidak tahu tentang doa apa yang perlu kita ucapkan ketika mendengar orang bersin. Rupanya kita perlu baca Yarhamukallah, bermaksud semoga Allah tetap mengasihi kamu. Saya tidak pergi ke sekolah agama dan saya belajar doa-doa dan adab terdapat melalui dalam buku ini. Buku ini diterbitkan oleh Darul Mughni dan diedarkan oleh Edukids Books. Untuk maklumat lanjut, boleh melalui QR code yang terdapat di bahagian belakang buku ini. Untuk beli atas talian juga boleh, iaitu perlu melayari www.edukidsbooks.com dan juga boleh melalui dan boleh dihubungi juga 012-778-9110. Buku ini berharga RM29.09. Saya mencadangkan buku-buku ini kepada rakan saya kerana kami amat suka membaca komik. Sekian, terima kasih. Bye.